Assalamualaikum dan selamat datang lagi video pada Amans.my. Hari ini kita ada ulasan untuk peranti Sony Xperia Z1. Sony Xperia Z1 sebuah peranti sebesar 5 inci, diperkasakan dengan pemproses 2.2GHz, 4 teras, Snapdragon 800, RAM sebanyak 2GB, kamera utama 20.7MP, kamera harapan 2MP, muatan dalaman 16GB dan juga RAM sebesar 2GB. Baiklah, mari kita lihat rupa fizikal peranti ini. Pada bahagian kanan terdapat butang kuasa dan juga butang suara. Pada bahagian atas butang suara terdapat slot untuk SIM. Pada bahagian bawah, bahagian kanan iaitu di bawah butang kuasa, butang suara, terdapat butang untuk kamera, dedicated camera button. Pada bahagian kiri terdapat dock pengecas, micro USB dan juga slot untuk micro SD card. Bahagian atas terdapat jack phone kepala dan pada bahagian bawah terdapat speaker dan juga lubang untuk sebuah lanyard. Dari segi rupa, peranti ini masih lagi mengekalkan rekaan Unibalance yang diperkenalkan oleh Sony pada Sony Xperia Z. Dan jika saya boleh tunjukkan perbezaan antara dua peranti ini, ini ialah Sony Xperia Z1 dan Sony Xperia Z. Sungguh pun kedua-dua peranti ini menggunakan skrin yang besar sama, iaitu 5 inci. Perbezaan utama di sini ialah Sony Xperia Z1 adalah lebih panjang. Dan jika saya boleh tunjukkan di sini, ini adalah kerana bevel pada bahagian atas dan juga pada bahagian bawah peranti ini adalah lebih lebar. Ini adalah rekaan yang kita sudah lihat sebelum ini pada Sony Xperia Z Ultra, di mana bevel bahagian atas dan bawah peranti itu juga adalah panjang berbanding dengan peranti-peranti Sony yang ada lain. Dari skrin-skrin, dari segi spesifikasi dan juga skrin, ia mempunyai spesifikasi dan skrin yang sama dengan yang ada pada Xperia Z Ultra. Dari segi kapasiti bateri pula, peranti ini diperkasakan dengan bateri sebesar 3000 mAh, manakala Xperia Z Ultra ialah 3020. Jadi walaupun ianya bersaiz lebih kecil, Sony Xperia Z Ultra mempunyai bateri yang ratio bateri kepada saiz skrin yang lebih tinggi berbanding dengan Xperia Z Ultra. Fungsi baru yang ada pada peranti ini ialah pada kamera. Jika saya boleh tunjukkan, kini terdapat fungsi yang dipanggil AR effect, di mana augmented reality, di mana anda boleh meletakkan efek 3 dimensi yang beranimasi. Terdapat sebanyak 7 efek AR setakat ini. Dan jika saya boleh tunjukkan salah satu daripadanya ialah dive, permukaan meja yang kosong ini apabila ia melakukan tracking, ia boleh melihat animasi 3 dimensi. Selain pada itu, terdapat juga efek yang dipanggil Time Shift Burst, di mana anda boleh mengambil sehingga 120 gambar dalam masa 2 saat. Dan daripada burst ini, anda boleh memilih gambar mana yang anda mahu gunakan dan mana yang anda mahu buang. Jadi ia sesuai untuk mengambil gambar-gambar aksi. Dan terakhir sekali, efek yang ada pada peranti ini ialah Social Life. Social Life membenarkan anda untuk melakukan live casting video yang anda ambil. Anda boleh terus paparkan pada Facebook secara live, secara langsung, dan pengikut-pengikut Facebook anda boleh melihat video yang anda ambil secara real time. Tidak banyak perubahan dilakukan pada Z1 berbanding dengan Z Ultra. Skrinnya masih lagi menggunakan teknologi yang sama, iaitu anda boleh menggunakan mana-mana pen yang kondusif untuk jadikan sebagai stylus. Daripada ujian bateri yang kami lakukan, dia mampu bertahan sehingga 12 jam pada penggunaan sederhana dan pada penggunaan berat sehingga 9 jam. Sepanjang penggunaan peranti ini, kami tidak menemui sebarang masalah dan dia mampu melakukan semua tugasan yang kami berikan tanpa berlaku masalah ianya hang ataupun lengah masa. Dan jika anda boleh lihat, seperti yang pada video Xperia Z Ultra kami, peranti ini mempunyai tatalan yang cukup lancar. Baik, sekian sahaja ulasan pendek
Berada kami di Amanz Domai untuk peranti Sony Xperia Z1. Jika anda suka video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video ulasan, nyah kotak dan juga berita terkini IT di Malaysia, sila langgan di channel kami. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.